Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa abang semua? Baru saja 2-3 minggu ni aku dengan Cikgu Jo dengan kawan-kawan 2-3 orang duk beletiak dalam page kembara aku ni pasal insurans. Duk cerita pasal insurans. Duk cerita pasal kaedah memandu di negara jiran. Tapi ada juga yang ketegak bui. Dengar TikTokers dengan TikTokers kata beli insurans RM40. Ha, hamba tak percaya baca Cosmo orang ni. Ha, nak tidur haknya semalam ya. Dia kata tidur haknya semalam dia beli insurans RM40. Last kali ha, kena spend tak salah aku RM30,000. Nak apa? Repair kereta orang tu dengan kos hospital apa semua lebih kurang itulah. Ha, apa dengar lagi? TikTokers, TikTokers, influencer, influenza tu semua. Kan? Ha. Aku dengan Cikgu Jo bukan jual insurans pun. Cuba peringat saja gambar. Okey. Ha, satu lagi, minggu depan dah start cuti ni. Ha, sebelum cuti mestilah buat perancangan. Klebek balik pasport hangpa tu, belakang pasport tu. Pasport kata sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum expired kena buat baru. So, apa tengok pasport hangpa tu expired bila. Ha? Sekarang ni ada masa lagi. Ha, cepat. Cepat-cepat buat pasport. Ha, kalau kata di UTC-UTC tu boleh pakai QMS online. Ha, ambil nombor QMS online saja. Okey. Ha, kalau tak ni buat permohonan secara online dan tag pejabat mana hangpa nak ambil pasport. Ha? Contoh dia hangpa duduk di Seremban kita. Hangpa buat permohonan online, hangpa kata tak apalah nanti nak singgah kat Ipoh ambil pasport, ha, tag pejabat immigration Ipoh. Pejabat mana ambil pasport. Ha, UTC Perak lah. Bukan jangan dulu UTC Perak. Sorry. Pejabat UTC Perak. Permohonan dalam sistem lah. Dalam online lah. Okay. Tutup pulang. Abang pandai sendiri lah. Takkan pakai iPhone mahal-mahal tak arti guna kot sistem. Menurut korang eh. Ha, satu lagi pasal border pass. Border pass ni yang layak hanya orang-orang yang menetap di negeri-negeri sempadan. Orang Perlis, orang Kedah dan orang Kelantan. Orang Perak ha, pun hanya untuk orang yang menetap di Hulu Perak. Ha, ataupun dalam undang-undang lah. Apa Perak? Orang Pekalan Hulu, orang Keroh saja. Orang Ipoh, ha, orang Temping apa semua tak layak dengan border pass. Sodok Ketai nak mohon. Okay. Lepas tu, minggu depan eh, start cuti ni. Lepas start cuti, hari Ahad. Hari Ahad. Hari Senin tu cuti public holiday tu. Public holiday hangpa jangan nak pergi beratok kat pejabat immigration kat UTC sebab nak buat pasport. Pejabat cuti. Kan? Orang semua dah wawai. Lepas tu satu lagi. Sebelum hangpa keluar negara, rajin-rajinlah buka website immigration tu. Tengok semakan pergerakan anda. Ha, anda tu ada sangkut hutang dengan lembaga hasil ke, PTPTN ke, apa-apa agensi yang berkaitan. Jadi pastikan nama anda tidak di blacklist daripada meninggalkan Malaysia. Kalau tidak, bengangalah di pintu sempadan tu. Ya, sebab jabat cuti panjang ya. Ha, jabat cuti panjang nanti. Okey. Lepas tu apa nak cakap, aku ni boleh tiang macam-macam. Cakap pandai lebih ya. Lebih pada orang. Okey. Satu lagi ah, jangan lupa apa parking kereta tu hati-hati ah. Tengok garis ah. Kalau tebing tu garis merah putih, hangpa jangan parking kereta. Okey, tak boleh parking langsung, tak boleh berhenti. Okey, kalau garis kuning putih, untuk drop orang ah, drop ambil orang saja. Tapi kalau parking tu ada hitam dan putih, boleh lah. Tepi tebing tu hitam putih boleh lah parking. Okey. Tu Cikgu Jo tadi aku tengok apa video dia duduk kat apa masjid Songkla tu. Ha, masjid tu. Apa-apa sendiri yang lah. Aku pun bisa buat orang bisa nak, bisa buat kawan aku. Tu aku kena sumpahan kot. Tak apa. Minta maaf lagi senang pada minta izin. Okay. Cakap yang pandai. Sekali lagi lah. Aku just nak ingat apa. Minggu depan dah start cuti. Border sibuk. Pejabat-pejabat immigration, pejabat-pejabat pengeluar pasport pun sibuk.
jangan lupa lah insurans lah. Insurans, compulsory, voluntary, extended 101 serta travel insurance. Pastikan pasport anda lebih pada 6 bulan. Tak kira lah apa kena driver tutup ke, apa kena governor ke, tak kira. Dalam undang-undang tulis 6 bulan. Okay. Border pass mesti lebih pada 2 bulan. Okay. Khususnya. Dan semak status perjalanan anda sebelum anda keluar negara. Online saja. Buka website immigration lah. www.imi.gov.my. Lepas tu semak status perjalanan. Okay. Selamat cuti semua. Kembaraku, peace of mind. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye.